Acara hoki lima sebelah bakal dipertandingkan pada Temasha Sukan C2025 di Bangkok, Thailand. Presiden Konfederasi Hoki Malaysia KHM, Datuk Seri Subhan Kamal berkata maklumat berkenaan diterima daripada Persatuan Hoki Thailand. That Hoki 5 is in the SEA Games. So it is going to be another two gold medals opportunity that we will have. Kita akan tumpukan lebih kepada Hoki 5 dan juga kepada indoor hockey. Because these two sports, I think we will be able to do well, not only in Asian level, but we should be able to do well in the world level. Jelas Datuk Seri Subhan, penambahan acara sukan hoki itu, ia akan mencerahkan lagi peluang kontinjen Malaysia menambah pingat emas di Sukan C. Ia susulan prestasi cemerlang skuad negara yang muncul naib juara di Piala Dunia Hoki 5 sebelah baru-baru ini.